Belum dah sampai. Masa order tu tak sangka lah Darth Vader ni besar macam ni. So patut pun mahal. Okay, so ni pakai helium. So birthday. Kita nak let go ni kan kat atas tu. Wah, nampak. That's why I cakap. Last sekali. Alamak. Okay. Nak tak kat mana ni? Move away, Chacha. Kesianlah dia. Kesianlah Vader. Happy birthday, Ziyad. Do you like? Ivan, Ziyad. Do you see this? Do you see that? Darth Vader. You can keep it close to your face. Oh, the blue. It's your birthday. Just have to hold it. Mommy carry. You want to make it shorter? Pendek kan? Okay, jap. Kam. Ya, anti ti pendek kan. Hi guys, thank you for watching. Jangan lupa subscribe ya. Nanti kami bagi tahu di mana nak beli this fun Darth Vader balloon dan harga dia. See you.